Walaupun sudah sah menjadi istri kepada Wan Imir Astar, namun sebelum ini Mira Filja sebenarnya mempunyai sejarah dikaitkan atau digosipkan dengan beberapa pelakon yang lain. Jom kita lihat. GRY News membawa Anda melihat 7 orang lelaki ataupun pelakon yang pernah digosipkan bersama dengan Mira Filja. Terima kasih kerana melawat channel ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Pertama ialah Sahrul Rijuan. Dikatakan pada November 2015, Mira Filja telah menjadi punca kepada putusnya hubungan Sahrul Rijuan dengan tunangnya Mia Ahmad. Walaupun begitu, Mira Filja telah menafikan perkara ini dan pada saat sekarang Sahrul telah berkawin dengan Dena Emir. Jejaka kedua yang pernah digosipkan dengan Mira Filja yaitu Jijan Raja. Gosip mereka bermula sekitar Mei 2016 apabila Jijan Raja telah menemani Mira Filja untuk ke balai polis untuk membuat laporan akibat daripada kemalangan. Gosip mereka kembali hangat dan semakin hangat apabila kedua-dua mereka digantikan sebagai pengacara pada ABP Berita Harian ke-29. Sungguh pun begitu, Mira Filja telah menafikan gosip mereka dan mengaku hanya kawan baik kepada Jijan Raja. Jejaka ketiga yang pernah dikaitkan dengan Mira Filja yaitu Ben Ali. Menurut sumber, sekitar Agustus 2016, gosip antara mereka semakin hangat dan kedua-dua pihak telah menafikan perkara ini. Dan menurut rekod, Ben Ali merupakan pihak yang telah bertanggung jawab memperkenalkan Mira Filja ke dalam industri music dan hiburan tanah air. Jejaka keempat ialah Fata Amin. Pelakon kacak ini dikaitkan dengan Mira Filja sekitar September 2016. Gosip mereka semakin panas apabila dikatakan hubungan cinta antara Fata Amin dan Sheri Ibrahim telah putus dan disebabkan oleh Mira Filja. Walau apapun, gosip ini hanyalah gosip dan tidak ada kebenarannya apabila kedua-dua pihak menafikan perkara ini. Dan pada masa sekarang, Fata Amin bahagia bersama istri tercinta yaitu pelakon populer Fajura. Wah, tak sangka bukan, Remy Ishak merupakan lelaki kelima yang pernah digosipkan dengan Mira Filja. Mereka sering digandingkan dalam movie maupun drama. Movie pertama mereka Sangkar dan menyusul pula drama yang menjadi igawan ramai, Lelaki Kiriman Tuhan, menjadikan mereka seakan bercinta. Tambah dipanaskan lagi gosip mereka apabila dikatakan Mira Filja menjadi punca kepada putusnya pertunangan di antara Remy Ishak dan pasangannya. Lelaki keenam yang pernah dikaitkan bercinta dengan Mira Filja yaitu Surprise. Kedua-dua mereka pernah terlibat bersama sebagai pasangan suami istri dalam video music Baby Sayang milik Surprise. Apapun, kedua-dua pihak telah menafikan perkara ini dan sehingga kini kedua-duanya sudah mempunyai pasangan hidup. Manakala jejaka ketujuh yang pernah dikaitkan dengan Mira Filja tidak lain tidak bukan ialah Wan Imir Astar. Kedua-dua pasangan ini dikatakan bercinta pada tahun lalu. Pada mulanya hanyalah gosip, namun pada tahun ini semuanya telah menjadi kenyataan apabila Mira Filja sah bergelar sebagai istri kepada Wan Imir Astar. Sungguh luar biasa Mira Filja. Semoga berbahagia. Bye-bye.